Thank you. Raja Permaisuri Perak Tuanku Zahra Salim berkenan berangkat ke sambutan Hari Harimau Sedunia yang diadakan di Taman Inai pada Sabtu. Tuanku Zahra turut berkenan menyaksikan persembahan Tiger Dance dan penyerahan buku orang asli Jahai of Royal Belum serta penyerahan cek daripada Persatuan Pelindung Harimau Malaysia kepada PTNPK bagi program pasukan penguatkuasa hutan orang asli Royal Belum. Program itu bertujuan memberi pendedahan kepada masyarakat sekitar Hulu Perak tentang kepentingan pemeliharaan dan pemuliharaan spesies serta habitat harimau yang terdapat di seluruh negara khususnya di Taman Negeri Royal Belum.